Wait, what happened? Oh man, stop! Four down. Bahabi, tumuo ka nga. Better survive than me. Pardon me. Nope. Oh, chun. I owe tiny combo. I owe gyro. Macam ni kena banyak aim ni. Weaver dia. Wah, Weaver ni mesti kau-kau ni, lari-lari. Tua tu. Baiklah. Alamak. Dah sempat blok. Gero. Combo. Combo wombo. Don't mind. Lan gua pula. Nah. Your bottom tower is under attack. Fuck, benda tu aku dah lama. Your bottom tower is under attack. Hold on your hats. Adam, kau kena gen. Jep. Tak cukup. Ini.
Seluruh ni. Seluruh ni. Seluruh. Oh. Eh, jauh baik kuih aku jalan. Sampai saat ni. Ada mati. Kau tu mati babi tu. Mana dia pergi? Oh, pergi top tadi. Aduh. Ya, aku udah dibilang tadi. Kau jaga bottom. Okay. Take cam untuk Apple tak? Bagi dia dapat dagger fast. Cepatlah pool. Ada. Nope. Oh, ini. Apa ni? Nampak ke? Kau nampak? Boleh? Ni. Main sama eh. Apa ni? I.O. tu lah. I.O. I.O. hilang dah. Mesti. Dia campak satu nanti. Nak campak tu. Wah. Tengah dekat. Nak hook gyro. Ah, dia. Belakang dia gyro. Go. Kami. Arah. Let's go. Jaro. Malah di gyro. Oh shit. Eh, bahaya ya. Your middle tower is under attack. Ada tiny tepi you. Tahu. Dia nak angkat rune. Tahu. Kita hook rune. Belum. Oh, ayo. Ah, campak. Aduh. Tak baik. Dapat run. Ramai ya. Oi, mana? Aduh. Kalau bug benda ni. Kau tak sampai rumah. Aduh. Kita ini tu cari mid aja dulu. Tak. Biar. Tak sempat pun nak ambil. Tower is under attack. Not good. Not good at all. Ada gyro. Tinggi. Oh, gaduh eh bawah. Ya. Baik. Your top tower is under attack. Ambil pun. Apple sunstrike. Eh, ada TV, Vivo. Vivo. Main kau wet. Ini. Ulti bull. Baik. Sunstrike. Cancel strike. Ya, ya. Ayuh, itu. Ah, shit. Oh. Alamak.
Dia, yeah, aku ada laser, aku ada laser. Alah. Tak kena teri pula. Kat mana? Oh, naik ni, naik ni. Aku balik dulu. Oh. Arah-arah. Cuna. Mak. Itulah. Epong dalam. Eh, tak rasa info dia tak pro ah. Tornado pendek ni. Your top tower is under attack. TP tak ada. Dah TP tadi. Tak ada, tak ada. Kau tak boleh back aku. Oh. Oi, oh, boleh, boleh lagi kot. Tapi tak apa, Weaver. Alah, dapat lain juga. Go ni, go. Ayah, balu. Kejar. Kejarin. Angkat dia ni. Alright. Tiny missing ah. Tak ada TP top. Go pun. Oh, ramai kat aku. Dah. Silap. Dah ada wire kat sini. Kena. Apple. Call deh. Killing spree. Alright. On the way bottom ada dua ke tiga? Masuk. Boleh. Dekat. Fuck, salah. JTP, dia ni. Tak tahu lah. Bot tu yang aku dia JTP guna ulti dia. Structures are fortified. Ah! Whoa! Top tower is under attack. Wait, go. Oh shit. Oh. Ni. Tiny datang. Aduh. Tiny belakang. Tiny dengan Invo. Di sini. Whoop. Whoop. I'm back. Hooray! Oh, dapat. Alright. Go. Masuk. Kena. Tenang. Aduh, Weaver lah. Wah, Weaver dia sakit sikit. Sebab kita dah ada stun kan. Dia sedar main lain-lain ni. Kojar dia ni. Mana dia?
Eh. Oh, tu dia. Oh, sempat yang kait. Okey. Sempat. Kan buat dah. Tu. Kena jadi okay, kena buat hack juga eh. Kita angkat, tangkai. Kami top. Bounty. Fades from sight. Go. Hilang. Go. Bounty. Bunuh dia. Dapat duit. Bounty. Ada backup ni. Tunggu. Jadi smoke. Invo the haze. Jadi tak white. Ni. Buka dia skin lah. Jangan kat sini ya. Back boy. Back. Oh, thank you ada balik. Campak keluar. Aduh, tak boleh lah. Ni jalti. Tiba dia. Dia siapa kata tu? Mungkin dia datang sini. Ada. Skiri. Tua. Besi. Oh, baik. Wei. Nampak. Tak. Oi. Baik, Adam. Back. Alamak. Ni. Tak boleh lagi. Aku pergi dengan korang nak masuk je dah berapa. Silap. BKP. Nani? Sabar. Lagi. Jangan sunstart. Dia nak sunstart. Okay.
semua ada tepi tu lagi. Boleh smoke lah. Smoke. Mari sini, sini. Ni. Jaga hati-hati dengan river. River. Boleh lagi weh. Dia tutup. Bro, ambil ni. Aku kejar yang ni dulu. JTP. Alright, push me. Mampu lah. Oh, dah takkan pun. Mampu. Dia nak pergi ni. Kita tak tarik ni dengan Evo. Tarik ni. Boleh. Sekejap kita hantar illusion kat dia. Alright. Your top tower is under attack. Double kill. Lah, kena tipu saja. Kena scam, bye. Sia. Ya pun ni. Aduh. Ada main baik ke? Siapa nak? Eh, tahu. Kulta kat ni, base. Alright. Top tower has fallen. Ada. Whoop. Ah. Double kill. Mega kill. Aduh. Aduh. Tunggu keluar, boy. Sebab dong, gue nak bagi Wiman. Tuh aduh, boleh jadi. Bang. Oh, dia bang. Baik. Okay. Unstoppable. John. Ah.
Double kill. Godlike. Triple kill. GG I left. Bruh. Oh, thank you. Oh. Wah. Oh. Aduh. Sampai lagi tos. Wey. Holy shit. Kek. Bottom tower has fallen. The enemy's top tower has fallen. Double kill. Boleh pula don't left game apa ah. Eh, menang achievement. And win 10 game. Bless you.